hendaknya kita bekerja kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan yang baik dan bolehlah kita minta amal kepada Allah di surau dan sebagainya. Jadi sebagai permulaan sebagai pengajaran kita pada setelah kita sebutnya lepas pun dengan saya alhamdulillah Allah Ta'ala beri kita izinan sama-sama memula. Jadi untuk memulakan pengajian kita pada malam ini sebagai ahli barakah, marilah kita sama-sama terlebih dahulu kita Al-Fatihah, kita ajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga baginda, sahabatnya sekaliannya, khususnya pada Tuan Guru, Ustaz, kita, staf anda seperti itu. Apakah kita menjalankan kita dan khusus kepada pengarah kita yaitu Hidayah Saliki alamat dan takut Hidayah Saliki yaitu pengarahnya Al-Waquf Syekh Abdul Samad Al-Khalifah dan seterusnya kita ajarkan bangga kepada dua ibu kita dan tidak luput bersyukur kepada kita yang lain di mana hijau dan kabar insyaAllah. Mudah-mudahan sampai saja. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. La ilaha illa وعلى آله وصحبه وأمته والأرواح الأنبياء والأولياء والمغفرين والفقهاء والمغفرين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح Babati Akwali Sadibi Hidayah Salikin Al-Mahmum Syekh Abdul Samad Al-Bani wa usulihim wa furu'ihim yang berbeda إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ada catat betul ada kalau tak bukan boleh saya guna tanda pada yang kedua di bawah kita kalau tidak ada banggangan anda ingat saya semua tanda kertas je tak tanda apa-apa. Al-Baqarah 21 Hidayah Salikin. A'udzu billahi minasy alim minal syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina abwaab fadlik wa ansur 'alaina khaza'in rahmatik. Allahumma iftah 'alaina abwaab fadlik wa ansur 'alaina khaza'in rahmatik. Allahumma iftah 'alaina abwaab وَانْصُرْ عَلَيْنَا خَزَائِنَ رَحْمَتِكَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ رَبِّ يَسِّرْ وَلَا تُعَسِّرْ وَإِنَّكَ رَحِيمٌ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بدعوة آمين يا رب العالمين. Dan lagi wajib atas mereka itu orang beriman percaya akan mizan, yakni neraca timbangan di dalam akhirat. Ditimbang di dalamnya dalam mizan itu segala amal manusia. Jadi tuan dan perempuan, muslimin, muslimat, kita masih lagi membicarakan berkaitan dengan beriman kepada hari kiamat, yaitu rukun iman yang kelima. Kedua, beriman kepada hari akhirat atau hari kiamat. Jadi di antara perkara yang termasuk dalam beriman pada hari kiamat itu juga yaitu beriman dengan perkara sam'iyah. Yaitu kita beriman dengan apa sahaja yang Nabi SAW ceritakan kepada kita. Dan kita tak dapat tengok pun. Hanya kita mendengar daripada apa keterangan Nabi sebutkan. Antaranya berkaitan kan yang kita baca tadi mizan, timbangan. Timbangan ini satu alat yang wallahu a'lam macam mana bentuk alat itu. Dan alat ini disebut mizan atau neraca untuk menimbang amalan baik dan jahat itu bukan. Dan mizan ini ada pada kiamat nanti. Sedangkan kiamat belum berlaku, maka belum ada siapa boleh lihat lagi lah. Kecuali Nabi SAW apabila apabila diperlihatkan ketika masuk surga berperang diperlihatkan. Jadi tentang mizan ini disebut neraca di dalam akhirat. Di dunia tak ada. Sebab itu perkara mizan ini termasuk sam'iyah, yaitu yang kita dengar sami'na, kita dengar wa kita tahu. Jadi tidak boleh sama sekali kita memperhatikan. Itu dikatakan sam'iyah. Sami'na kita dengar dan kita tahu. Dan wajib kita beriman, percaya, yakin ada semua mizan. Pada hari kiamat nanti. Sebab tu dikata demikian itu wajib atas mereka itu percaya akan mizan. Wajib di sini wajib main. Lalu saya bagi tahu kabar-kabar kuliah pun pada surah masjid, bila wajib atas ni dalam bahasa Arab disebut faradhu ala ataupun wajibun ala. Ini makna wajib wajib syara', wajib syara'. Wajib syara' ni makna kalau tak percaya, tak beriman, urus. Bukan itu saja. Kesan daripada tidak beriman dengan perkara sam'iyah ini, maka dia dikira tidak ikut makna tidak syara'. Jadi kita semua yakin benar. Jadi kewajiban yang ini memang ada semua mizan ini pada hari kiamat nanti, yang mana mizan ini menimbang amal manusia baik atau sebaliknya, keyakinan itu yang dikatakan.
Ini salah satu daripada komponen di dalam beriman kepada hari akhirat. Mana buktinya semua? Maka buktinya antara lain dinukilkan di dalam kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Disebut di sini Allah Ta'ala menjelaskan tentang mizan ini di dalam Al-Quran Suratul Anbiya ayat 47. Kita boleh tengok kat ambil Quran tafsir ataupun ambil Quran, kita tengok ya. Berkaitan mizan ini Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nadha'ul mawazin al-qist wa nadha'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala تظلمون شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حافظين. صدق الله العظيم. سورة الأنبياء ayat 40. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ. Dan ingatlah kami akan mengadakan neraca timbangan yang adil. Liyaumil qiyamati, untuk menimbang amalan makhluk-makhluk pada hari kiamat. Fala tuzlamu nafsun syai'a, maka tidak ada diri sesiapa pun yang akan teraniaya tertipu. Kemudian wa in kana mithqala habatin, dan jika amalannya itu seberat biji sawi sekalipun, min khardalin ataina biha, dan kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung. Wa kata bina hatihi, dan cukuplah kami sebagai pengikut. Daripada firman Allah Ta'ala ini jelas dan nyata kepada kita, setiap amalan yang kita buat kat dunia ini akan ditimbang di neraca timbangan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita. Apa mungkinnya di sini? Yaitu untuk menunjukkan keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita. Jadi untuk menunjukkan keadilan Allah kepada khalayak mahsyar pada ketika itu, kita dan seluruh makhluk sejak ada hingga kiamat berlaku, maka diadakan timbangan di atas timbangan. Bagi yang kena timbang, bagi yang kena hitap, baru yang masuk surga tanpa hitap tu nak segala. Kalau banyak tu orang tak ke, itu kira special bagi dia. Tapi kebanyakan kita ni akan dihitap. Maka hisap itu bila dihisap, diperadili di hadapan Mahkamah Rabbul Jalil dan selesai itu, maka datang amalan kita akan ditimbang di neraca kiri dan kanan. Berat pula ada banyak jahat ke, banyak kebaikan ke, dan atau sama. Itulah fungsi kita. Jadi maksudnya di sini sebotol biji sawi pun tidak terlepas daripada pengetahuan Allah dan tetap akan ditimbang. Jadi yang mungkin, bukan mungkin lah, yang menggelisahkan orang beriman itu, kita semua ini, iaitu kalau ditimbang itu adalah amalan kejahatan kita. Kebaikan tak masalah. Tak amalan kejahatan kita buat itu ditimbang berat sebelah kejahatan, maka sudah pasti kita jangan, sudah pasti kejahatan lah kita ini. Jadi beriman dengan mizan ini adalah perkara yang benar-benar berlaku. Ini Al-Quran menjelaskan. Adapun di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, contoh saya tak ingat tertengok dalam kitab. Nabi menjelaskan agak banyak lebar tentang mizan. Kita lihat sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yudha'ul mizan yaumal qiyamati fayuzalul hasanatu was-sayyi'atu faman rajahat hasanatuhu ala sayyi'atihi dakhala jannah wa man rajahat sayyi'atuhu ala hasanatihi dakhala nar. Rawahu Abu Syekh. Yang artinya adalah Abu Syekh meriwayatkan hadis ini daripada Jabir, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Katanya kata Jabir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, diletakkan neraka pada hari kiamat. Lalu ditimbang amal-amal yang baik dan amal-amal yang jahat. Maka sesiapa yang berat timbangan amal-amal baik daripada amal-amal jahat, amalnya amal baik lebih berat daripada amal jahat, masuklah ia ke surga. Dan sesiapa yang berat timbangan amal-amal jahatnya berbanding daripada amal-amal baiknya, masuk dia ke neraka. Dalam hadis ini jelas disebut bahawa timbangan itu dua. Satu timbangan amalan kebaikan itu buat, satu timbangan amalan jahatnya. Adapun timbangan amalan baik itu buat yang lebih berat berbanding yang jahat, surga tempatnya. Adapun kalau amalan jahat lebih berat daripada amalan kebaikan itu buat, maka neraka tempatnya. Waliyadzubillah min dzalik. Itu dia tuan-tuan, dalil tentang kebenaran, kepastian bahawa bid'ah itu ada dan menunggu saat untuk ditimbang dan amalan kita kat sana bila kita meninggal dan berlaku nanti. Banyak hadis yang lain, agak panjang hadis itu. Maksudnya itu untuk hadis di padang mana. Dalam kitab itu pada ada tak ada lapor dan ada nafs ulama sebut kadang-kadang ada hak tapi bukan itu tak ada dia pun semua mereka untuk memudahkan kita faham kitab ni dia kalau pondok macam bawa nak belajar gitu lah kadang-kadang macam ni dia bukan orang nak begitu. Tapi semua disebut itu adalah ini agak panjang, tapi rasanya elok juga. Kita dengar hadis Nabi. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah sayukhallitu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyamati فَيَنْشُرُ عَلَيْهِ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ سِجِلًّا كُلُّ سِجِلٍّ مِثْلُ مَدِّ الْبَصَرِ ثُمَّ يَقُولُ أَتُنْكِرُ مِنْ هَذَا شَيْئًا أَظْلَمَكَ كَتَبَتِي الْحَافِظُونَ فَيَقُولُ إِلَّا يَا رَبِّي فَيَقُولُ أَفَلَكَ عُذْرٌ أَوْ حَسَنَةٌ فَيَقُولُ لَا يَا رَبِّي فَيَقُولُ بَلَى إِنَّ لَكَ عِندَنَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ لَا ظُلْمَ عَلَيْكَ الْيَوْمَ وَتَخْرُجُ لَهُ بِطَاقَةٌ فِيهَا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ فَيَقُولُ انظُرْ وَالنَّهْرُ فَيَقُولُ مَا هَذِهِ الْبِطَاقَةُ مَا هَذِهِ السِّجِّلَّاتُ فَقَالَ فَإِنَّكَ لَا تُظْلَمُ قَالَ فَتُوضَعُ السِّجِّلَّاتُ فِي كِفَّةٍ وَالْبِطَاقَةُ فِي كِفَّةٍ فَطَاشَتِ السِّجِّلَّةُ فَطَاشَتِ
sijillahu wa taqulatil bitaqa wa la yakulu ma'asmillahi syai'in. Al-rawahu Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yaitu pengasas mazhab kembali, Imam Tirmidzi dan Imam Ibnu Majah. Agak banyak, tapi ceritanya menarik. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar ini yaitu anak Sayyidina Umar Al-Khattab. Katanya Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah akan memberi keistimewaan kepada seseorang dari umatku, Nabi itu, dengan memanggilnya di hadapan khalayak yang ramai pada hari kiamat. Nabi kata Allah Ta'ala nak tunjuk keistimewaan pada kita umat Nabi SAW dengan dipanggil ya nama kita di khalayak pada hari kiamat, serta membentangkan kepadanya 99 gunung suratan amal. Jadi bila dipanggil, dibentangkan suratan amal yang kita buat sejak kita hidup sampai mati itu sebanyak 99 gunung. Macam kita berdarah gunung itu Allah Allah. Di gunung ke berlimpah gunung. Ya. 99 gunung banyak. Satu je lagi. Nabi beritahu. Tiap-tiap satu gunung boleh tulis amalan kita. Siapa yang boleh amalan kita, tuan-tuan? Dan perempuan sekalian? Kat dunia? Malaikat. Apa nama malaikat? Mudah-mudah. Belum atin, alhamdulillah, ingatkan saya berdua lah. Rokit dan atin atau kiroman. KTV, alhamdulillah. Potong bebas itu ingatkan dulu saya. Ini dia. Jadi rupanya setiap kita 90. Oh, banyak. Sejak lahir sampai meninggal banyak. Apa yang ini? Jadi, kenapa sepanjang satu bulu? Hari-hari dari itu. Tiap-tiap satu gunung panjangnya sejauh batang memandang. Itu satu gunung. Sampai kita nampak. Sejauh itu satu gunung, 29. Banyak betul. Maknanya, sejak kita lahir, sampai meninggal, tak miss kepada tulisan mereka. Baik. Kalau tak baik lah. Jelek dia masa, habis dia tulis. Sampai punya masa 10 minggu. Dan selalu umur kita. 90. Kemudian satu gunung panjangnya sejauh mata memandang. Banyak air. Kemudian Tuhan bertanya kepada orang itu. Jadi Allah Ta'ala panggil hamba dia panggil. Adakah engkau hendak menafikan sesuatu dari apa yang ada dalam suratan ini? Maksudnya Allah Ta'ala panggil juga untuk kita baca. Baca dulu, kau tembak dulu. Buat hati. Terbuat dan cara. Lebih pun ada orang yang kita perjanjian MOU tu. Borak aku ke rumah dan cara dulu. Aku tengok dulu. Dan selesai dengan Allah Ta'ala tanya kepada semua hamba ni. Habis kita. Kau hendak menafikan sesuatu dari apa yang ada dalam suratan amal kau ni? Allah Ta'ala tanya kepada hamba ni. Adakah penulis-penulis yang aku tugaskan menjaga amalmu itu telah membolehkan? Allah Ta'ala tanya kepada kita. Adakah penulis itu yang mereka nak buat boleh dengan aku? Mana apa yang kamu tak buat, ditulis dengan buat. Kejahatan umpamanya. Orang itu menjawab tidak, wahai Tuhanku tidak. Semuanya benar. Tuhan bertanya lagi. Kalau demikian, maka adakah engkau mempunyai sebarang alasan atau kebaikan untuk engkau melepaskan diri? Maknanya hamba Allah ini tengok akan amalan baik dari Allah. Tak tunjuk. Jadi Allah Ta'ala tanya pula, kau ada tak alasan ke atau apa ke kebaikan yang kau cerita kepada aku supaya aku terlepas daripada sedemikian?
Itu maksudnya. Tak ada. Maknanya mungkin ada alasan ke sebab apa yang kamu boleh cerita kepada aku ke tak? Supaya aku lepaskan kamu daripada akan cerita. Ia menjawab tidak juga. Wahai Tuhan ku tak ada. Aku pun tak ada. Mana bukti kata aku buat baik. Ada nak cerita keadilan Allah. Cerita keadilan Tuhan kita. Tuhan berfirman lagi. Tidak. Ada. Kau kata tak ada sedikit kebaikan kau buat. Allah kata tak ada. Sebenarnya engkau ada mempunyai satu kebaikan yang tersimpan pada kami. Yakni Allah tak yang mereka kata yang tak tahu. Tapi kalau kamu membuat satu ni, dalam ketemuan kami akan tahu. Dan sebenarnya engkau tidak akan menanggung sebarang kezaliman pada hari ini dengan satu kebaikan yang kau yang kau buat, yang tak ada dalam catatan surat al-Qamar. Lalu dikeluarkan untuknya selai kertas kecil yang tertulis pada kertas kecil itu, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allah Ta'ala keluarkan selai kertas kecil seperti buat apa ayat yang kata simpan dalam kebenaran Allah hadir. Kata kecil itu tertulis Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maksudnya aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu hamba Allah dan utusan Allah. Maka Tuhan berfirman kepada lelaki tadi, pergilah hadir melihat timbangan amalmu. Setelah pergi dekat Mizan, sana pergi tengok yang mana bukan timbangan kamu, yang selai kertas kecil yang ada kalimat syahadah yang kau ucapkan dengan 90 yang penuh dengan amalan jahat yang kuat. Pergilah Hazrat melihat timbangan amalmu. Lalu ia berkata, ya Tuhanku, apakah nilainya kertas yang sedikit ini berbanding dengan perkara jahat amalku yang bergulung-gulung ini? Maka Tuhan berfirman kepada, walau bagaimanapun sesungguhnya engkau tidak akan dizalimi pada hari ini. Nabi SAW menjelaskan seterusnya, berkata, kemudian selatan amalnya yang bergulung-gulung itu diletakkan pada sebelah daun raja daging, dan kertas kecilnya diletak pada daun raja daging yang sebelah lagi. Lalu selatan amal buruknya itu terangkat ringan, dan kertasnya yang sedikit itu berat menurun, kerana tidak ada sesuatu benda pun yang boleh menjadi berat berbanding dengan apa yang mengenai nama Allah Subhanahu. Maknanya di dalam hadis ini kita dapat gambaran bahawa orang ini dari segi zahir suratan amal yang dicatat malaikat tak ada apa pun dia pun. Dia mengaku dia tak ada sebarang alasan supaya dia itu dilepaskan. Tapi dalam pengetahuan Allah, rupa-rupanya beliau pasti ada. Maknanya dalam kes ini, maka iman itu ada dalam badan. Maka dari sebab itu bila ditimbang dari masyarakat yang ketanya sejibit itu dalam 90 amalan jahat ya, berat lagi dari masyarakat. Jadi Nabi menjelaskan di akhir hadis ini kita faham tadi ini mana kertas ke apa yang mengandungi nama Allah, maka lebih berat berbanding kertas atau benda-benda yang ini kepentingan bahawa kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cumanya nak kita betul-betul di sini, sebab tu kita pernah dengarkan kalau ada kalimat syahadah orang itu banyak menjadi boleh untuk ini lah dia, tapi tidak pernah cuci dulu. Itu agar dosa itu lah dia boleh masuk ke syurga setelah dosa yang dia tak lakukan. Setelah dosa yang dia buat dalam dulu telah dipaksa bersihkan. Makna di sini selagi dalam dada kita ni masih ahli iman, walaupun sebenarnya tahu ialah mana kecil-kecil tapi tidak berlaku dalam masalah saat hidup kita dulu bukan ada.
Cuma kita ni tidak amat jalan. Maka tetap boleh masuk surga setelah dibersih oleh Allah. Cuma bila kita baca-baca bab macam ni, ada pula solo-solo di kalangan masyarakat kita yang tak tahu lah. Dia kenapa dia cakap macam tu? Kalau macam tu, tak tahu lah. Dan sini masuk surga semua. Apa hal real? Ini yang cakap macam ni kita nak kata macam apa? Tak apa dah ada kita dapat ada. Atau surga tak apa lah ni. Tuan-tuan dah membuatnya. Perlu dijelaskan di sini seringan-ringan azab neraka Allah Subhanahu wa taala yang nanti jelaskan sekiranya kita kata rantai api neraka kita kata kita pakai rantai itu sumpah yang kecil kita semua andi bukan ada rantai kan belum kecil aku kita semua kena saya tukar mat bagaimana so bukan nanti macam jaga rantai kan ada sangkut apa jadi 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 kalau tapi yang satu-satu dan kita bukan satu kalau satu ni belum di situ dan sekiranya terjatuh kat sungai satu bila ini harus seperti itu bukan satu tu ya satu macam rantai ke lah kan kamu dia satu yang terjatuh kalau ini harus satu dan syaitan adalah yang paling ringan diletakkan bawah api di tapak kaki otakmu dulu itu paling ringan kata ya dari itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seringan syaitan neraka diletak bawah api kat tapak kaki otakmu dulu orang yang lebih tak apalah ini ada surga tak ada dulu lagi bayang rasa-rasa tak tahu kalau boleh tak ada tu betul. Pada kita orang beriman terus kita selalu baca doa Rabbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pada ya Allah jauhkan kami daripada atau pelihara kami daripada neraka yang kata takut, asal masuk surga takut. Ada seperti orang dengan orang. Tapi dalam hadis Nabi sebut hanya jelaskan satu isu bahawa selagi iman kita ada dalam hidup kita tidak pernah berlaku kepada yang menjadikan kita keluar dari Islam atau Islam sebagai besar. Walau itu buat jahat sebanyak buat selagi iman itu ada tetap diadil. Maksudnya boleh masuk dulu dalam sini. Kata dulu jadi tepuk dah sampai iman. Itu dia. Tapi rasa sedaya tak ada masalah dia datang pada masalah insya-Allah. Sebab kita sentiasa mendengar macam ni kita pun nak semua ada berkata Allah sebut sebab Allah Taala akan hukum kita sekiranya kita tidak berampun macam itu. Tapi kalau kita tahu kita banyak dosa salah, kita bertaubat pada Allah dengan semua taubat dan nasuha, kita minta ampun, minta maaf dengan segala-gala kita buat salah kepada Allah sebab dosa kita baca dulu. Contohnya, kalau diampunkan, maka nanti sebuah hadis yang lain, at-taibu minaz zambi kaman la dzamba. Orang yang bertaubat pada dosa itu macam tak pernah buat dosa itu. Maknanya diampunkan semuanya. Jadi ini untungnya kita berada di tapak-tapak syurga pasti macam ini. Kita dulu menjelang tua, dulu macam saya lah. Muda ni dapat muda, ada salah silap dan sebagainya. Bila kita berada dalam macam ini yang kata kadang sampai tidur malam. Kita tua ni kita tak mudah berjalan. Orang masa kejap, orang jaga guna orang timur. Tak mudah jaga lah. Kadang-kadang kita fikir air ini belum. Tapi saya, di buku saya tu, tak nampak lah yang berdeka semacam surau yang boleh berjaki.
lebih ramai kalau ada golkar ke apa tu sampai 3-4 bis sama buku. Jadi ikut ya. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat lama dari hari ini. Jadi kita sama pula kita. Okey, seterusnya ini berkaitan dengan tidaknya. Demikian lagi wajib atas mereka itu bahawa percaya dalam surah. Kita juga wajib percaya sungguh-sungguh bahawa ada setiap surah yang kita mesti lagi. Tak boleh tidak, semua mesti lagi ya. Kalau mizan timbangan hisab tadi ada yang tanpa hisab. Tapi yang surah ini semua mesti melalui itu. Kalau tak boleh masuk syurga. Syurga terletak di hujung surah. Atau di bawah neraka di bawah titian surah. Ketika kita melalui titian itu, kalau tergelincir, pulang. Neraka berlapis-lapis hidung kabilah. Kalau kita berjaya menyeberangi surah itu, maka setiap kita beriman ke tak beriman atau yang berhak kepada Allah, tetap melalui titian surah. Jadi wajib kita beriman, yakin ada yaitu titian di atas neraka jahannam. Yaitu lebih halus daripada apa? Titian surah ini kita dengan buku ada fakir. Kata lebih halus daripada apa? Ada dua lagi tak? Yaitu terlebih halus daripada apa? Rasa rambut dah halus dah. Di titi itu lebih halus lagi. Jadi, Allah tak tahu nak apa orang kita. Walaupun halus rambut lah. Lebih pada tu lagi halus dia. Titian. Dan tajam, lebih tajam daripada pedang. Dah halus. Punya titian kita titi nak lari tu, jabatan tajam pula lebih daripada tajam semata pedang. Dan tergelincir atas gerakan orang kafir. Mana orang kafir lalu mesti gelincir, tak akan selamat. Lalu dari titian itu orang kafir akan tergelincir, mana jatuh dalam neraka. Waliyahulillah. Dan orang munafik pun macam itu. Maka jatuh mereka itu orang kafir, orang munafik ke dalam api neraka. Jadi orang kafir, orang munafik ini bila lalu je tergelincir dan tetap akan jatuh mereka itu dalam neraka. Tetap atasnya segala orang mukmin. Jadi orang mukmin dia lalu atas titian surah ini kaki dia tetap mana tak gelincir. Lalu mereka itu orang mukmin ke dalam surga. Jadi orang mukmin ini bila dia lalu atas titian surah itu kakinya tetap mana tak gelincir walaupun kecil titi tetap kaki dia dan terus berjalan ke surga. Cuma kata dia, tetapi bersalahan perjalanan orang mukmin. Cuma dia, itu kalau betul ada kita kalau ada kita betul kat situ. Tetapi bersalahan perjalanan, asal itu dah perjalanan. Tidak cepat. Ni saya dah mesti baru tu kan. Kalau yang lama dulu okey, baru ni dia banyak salah kan. Kita banyak membetulkan dulu. Kalau ada kitab, mana boleh ada lah dia juga. Perjalanan. Tetapi perjalanan orang mukmin. Cuma orang mukmin dia kaki dia tetap atas dia tapi tak sambung. Jauh jalan. Tak sambung. Walaupun dia tetap di atas dia tak meja tapi tidak sambung. Macam mana? Kira-kira amal mereka itu maksudnya cara setiap jalan atas jalan sirat itu mengikut amal kita buat kat udara. Macam tu. Setengah mereka itu seperti kilat yang menjamah. Setengah tu laju lah. Macam kilat yang menjamah ada apa juga. Dia lalu atas jalan sirat tapi lajunya seperti kilat. Dia rasa apa? Jauh juga dah.
Dan setengah mereka itu seperti burung yang terbang, lambat sikit. Tapi burung terbang. Laju juga tapi berbanding yang tidak jadi itu lambat dan sikit tapi dia tetap akan lalui politik dan sebab itu. Macam burung terbang, lajulah. Dan setengah mereka itu seperti kuda yang lari. Lambat sikit pada burung terbang. Burung terbang laju pada kuda lari. Sebab itu yang disebutkan tadi, walaupun kaki orang mukmin itu tak atas gerak tapi rasa cara mereka berjalan tak sama. Ada seperti jelas, ada seperti burung terbang, ada seperti kuda yang lari. Dan setengah mereka itu seperti orang berjalan. Orang berjalan. Tapi tetap mungkin dia tadi makna tawaran api panas di sebelah tu. Ada hadis tu dia sebab rasa ya. Macam tu. Sebab dalam mana dosa tekat tu tak perlu tunjuk dalam apa tu. Sebab dah rasa mana faham tu je lah. Oh ya lebih lagi. Sebab slow je lah. Jalan ni tak boleh laju mana. Jalan. Dengan kalau yang lebih lagi. Dan bila kita dah dikisir menjadi tuan, maka kita digalakkan membaca doa. Melayu macam ni, Melayu ya Allah. Yang Tuhan kami boleh berikan itu. Kalau kebaikan, ya Allah, jadikan kami seperti itu. Kalau dulu syurga, ya Allah, kita baca, ya, Allahumma inni as'aluka, ya Allah, kami minta ajak pulang. Itu kalau kebaikan. Kalau kita kejahatan, neraka, ya Allah, jauhkan kami daripada ini. Kalau tak layu lah, dalam Arab, waliyadillah amin. Itu sunat kita doa. Ini adat kita. Sebab itu kita orang beriman ini, orang berilmu ini dia gerak-geri dia ada juga. Yang nanti ajar kaki. Kalau tak nak, orang tahu kan. Kalau tak nak, kau ada doa dia. Habis untuk ada doa dia, semua tinggal baca letak. Susul ke ingat. Kalau itu dia kan. Termasuk masjid, masuk masjid, keluar masjid. Ada ayat ini. Ini di antara kita kata kalau macam pribadi, topak. Topak. Kredit dan habis tak tahu ada lagi dah habis tempoh tu dia tanya dulu. Topak ni dia. Yang hafal yang pokok itu solat, puasa, haji sebagainya, ayat ni kita topak. Ini wajib. Jadi bila saya ulang sebut, bila kita baca kitab ke atau dengar orang sebut ke dalam kitab atau ceramah ke atau kuliah tu dengar je dia cerita tentang syurga secara baik, baca dalam bahasa Arabnya, Allahumma inni as'aluka min dzalik, ya Allah aku nak baca pula. Begitu je. Kalau Melayu je lah. Kalau kita sesuatu yang jahat, siksa dan sebagainya, neraka dan sebagainya, waliyadillah min dzalik, ya Allah aku tidak jauh pada macam tu. Itu kita lihat dan kita selalu buat kenaan perkara yang berkaitan baik atau sebalik. Dan kalau pula ini dalam putaran tersebut elok tentu satu lagi, kita juga diajar kalau nikmat kita perlu nikmat yang Allah Taala bagi, baca zikir pada Allah, alhamdulillah ta'ala tatimmus shalihat. Bentuk nikmat. Okay, apa pun nikmat yang kita dapat, anak tu beza, anak lelaki dapat, anak perempuan orang. Lepas tu anak kita kahwin 10 tahun, hampir dia masuk 11 dapat anak nikmat tu. Ataupun kita dapat cucu, dapat makan senang lenang itu, jadi kita buat sebarang urusan perjalanan tak ada sebarang gangguan, selamat pergi balik ke Allah. Semua itu berbentuk nikmat. Bila kita dapat nikmat itu, baca alhamdulillahillazi tatimmus shalihat. Makna Melayunya, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah, aku puji kepadamu atas semua kebaikan yang sempurna kau beri kepada. Sebaliknya kalau yang kenakan kita sesuatu yang tidak baik, turun tangga timbul kita, dah tak itu, tergelincir pun lah. Minum air tak nak, kau jadi sudah jatuh tempat tangga ni, gimana ni?
ada apa-apa je lah. Awak meninggal ke, anak kita sayang dah 2 tahun, dapat anak meninggal pula. Jadi kita ada sesuatu yang tak menyenangkan kita. Tetap kita baca doa ke Allah Ta'ala juga. Kita zikir juga. Apa dia? Alhamdulillah ala kulli. Maknanya, segala puji bagi Allah atas segala kelakuan yang kami. Itu dia. Jadi sebagai topak buat amalan-amalan itulah ada. Kalau kita ingat, kalau saya ingat, lumpur. Tak tahu Melayu, tak tahu Arab pun cakap, Melayu pun lumpur. Bila saya baca, tak pula. Tak pula itu. Saya kadang-kadang naik kenderaan, tak berbiara orang. Tapi lucu, gue ingat, gue baca lah. Dalam kenderaan tu kan. Tapi rugi lah. Kalau sejak kita rumah, banyak pahala dan mahal kita tapi. Jangan tinggalkan itu je lah. Macam kita masuk tanah dan duduk, timbul. Allah. Baca hati dah baca. Yang baca mulut lah. Alhamdulillah. Allah tak boleh kan. Baca hati lah. Jadi saya kadang-kadang ukur lah pulang tuan. Ampun. Muda pun lupa. Tua lagi lupa lah. Jadi kadang-kadang rugi lagi dah jadi. Bukan sengaja. Jadi kita ingat saja. Kalau makan minum contohnya tengah-tengah nanti ada satu suap nak ambil. Terima saja. Bismillah dah. Baca tak boleh dah satu suap dah. Nak ambil baca dulu dah dah. Apa nak baca? Perlu ingat baca macam ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak ingat Bismillahirrahmanirrahim Bismillah. Lepas tu Alhamdulillah tak semua ada dituntut baca. Jadi sekarang ni kadang-kadang kita dah ingat semua dulu. Pulang Allah kan. Ya Allah sebab boleh kalau aku ingat. Kita tak rayu Allah. Itu. Malam ya. Kalau kita dah ingat, masalah lupa dah baca pula. Ya. Tak mau fikir lagi. Jadi dia kata, tengah tu seperti orang jalan. Dulu dah ni. Dan tengah berada kurang khaslah itu. Tapi orang beriman, mana dia takkan mikir, tapi orang kat Allah, tapi masih akan kita surah. Dan juga mereka itu mengesok ni. Mereka tu asal lagi, mengesok juga kami, pada untuk. Apa itu? Sampai surga, tak ada lah. Begitu. Dan juga mereka itu, mengesok. Baik. Demikianlah masing-masing mereka itu, sebab pertanyaan amal mereka. Kenapa berlaku begitu kalau orang tanya? Ini untuk kotak amalan kita tak ada. Banyak amal sedikit. Kurang sedikit seperti burung terbang. Kurang lagi seperti budak berani. Kurang lagi wafat. Kurang lagi mengesok begitu. Tapi tetap 4 juta dalam 25 tadi. Tapi yang dosa terampun. Kalau dia berdosa, ada kepada ada buat kecil. Dia lupa-lupanya. Masuk syurga pun menyesal. Sebab itu dalam di antara nama-nama hari kiamat itu Yaumun Nadam. Yaumun Nadam hari makna dia hari penyesalan. Mereka yang masuk syurga tingkat bawah syurga lah juga menyesal. Alangkah mungkinnya kalau amal pun lebih baik berkonek satu tangan. Kerana itu menyesal. Yang apa yang dapat. Maknanya di sini kelakuan kita mengimpi sirat itu sangat-sangat bergantung pada amalan yang kita buat pada dulu. Jadi sebab itu barangkali kita boleh fikir pun apa ikut yang jangan tak tahu kita cek sendiri lah dengan apa kita buat. Mana banyak kebaikan ke atau banyak kesalahan kita boleh cek lah. Kalau nampak orang kaki pun dah terang naik sikit tahap peninggalan. Okeylah. Api usul dah boleh jalan-jalan. Ada sikit seperti budak Melayu. Begitu. Nak cek ni satu dulu. Payah kok. Tapi kalau boleh buat darah. Tak latih kalau tak kalah. Menang kesukaan tim. Tak menang latih. Kalau boleh baca Allah. Kalau tadi itulah. Itu namanya puja.
Jadi lepas ni kita cek tengok boleh agak lah. Tapi yang tuduh lah, kita orang gaya ni. Besok itu dekat lah. Kita telefon, kita fikir. Cek tengok. Kita terlalu pun mengaku jadi awanan pun. Alatnya nak pergi mandi semua. Tapi kalau sebut ke pasar, ke cepat yang tu ni contoh. Ada kita bukan kepada dekat kita sama diri. Masuk dari diri kalau saya kata ni, kata ustaz dekat Allah, ya tak tentu. Saya pernah sebut sebelum ni kalau kita buat amal baik kalau tak kena ikhlas. Macam saya mengajar tempat. Mengajarlah tu memang boleh kena tidak marah tuan-tuan. Tolak minggu kelima je kalau ada, tak ada macam hari. Jadi minggu kelima ni, kalau tak minggu kelima tak boleh terang lah. Tuan-tuan tak ada masalah, dia bermasalah. Kalau saya datang tu ini dawa itu, tak ada bermasalah. Ni dapat. Coba itu. Saya ingatkan diri sendiri dan sekalian jamaah, saudara buku surat kalian, cuba sedaya upaya itu kelaskan. Kalian tidakkan perbuatan, niat, amalan hidup. Seikhlas. Cuba ikhlas. Itu nilai yang memberi impak kepada tak piti. Tidak kira tu apa terbang dan sebagainya. Ikhlas juga. Karena ikhlas ni, mahal kita dah bincangkan dulu. Ada ikhlas ni, maknanya setiap ada dalam malam ini. Itu yang masalah. Nah, ikhlasnya mana buat satu itu kan Allah. Contoh kita kalau kita pergi Mekah contoh. Kalau kita pergi Mekah katakan kenapa pergi Mekah? Seorang ini dia kata aku pergi Mekah kerana bulan tempat haji itu pun Islam yang kelima. Okey. Seorang ni pula dia kata aku pergi Mekah ni kerana untuk cari redha Allah. Seorang ni pula aku pergi Mekah dia kata gaji banyak atau rapi banyak lah. Suruh mula pergi Mekah belum pergi Mekah pula. Tak kamu tu sebab dia. Tak kamu. Tapi itu dia ni yang ketiga ni dia pergi Mekah kerana banyak dunia dia pergi lah. Mekah pula. Gila Mekah pula. Mana dia pergi kerana Allah tak bercabar dia contoh. Di sini lah. Jadi mereka yang pergi untuk menunaikan rukun haji pada kerana Allah insya-Allah menunaikan ikhlas. Begitu ya. Tapi kalau pergi macam kategori yang ketiga tadi nampak sangat tak ikhlas itu. Yang kita pakai jaga. Seterusnya kata dia. Dan sekali wajib mereka itu bahawa percaya akan telaga kautsar. Kita sambung yang juga. Telaga kautsar ini kita sambung insya-Allah. Saya tidak baca sebuah hadis juga berkaitan penyesalan masuk sudut. Jadi insyaAllah kita sambung dan setiap lagi wajib mereka itu bahawa saya telaga kautsar bagi Nabi itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh saya baca terjemahan je. Ada banyak terjemahan lain untuk ambil aktifah. Ini nak cerita orang yang terakhir masuk ke syurga dan yang terakhir keluar dari neraka. Orang akhir. Dia last sekali keluar dari neraka dan dia last sekali masuk syurga. Ini dialog. Jadi terjemahannya hadis ini oleh Muslim. Terjemahannya orang yang terakhir masuk syurga adalah seorang laki-laki. Bukan perempuan, tak tahu apa. Yang terakhir masuk syurga maknanya masuk neraka dulu lah tu. Masuk neraka dulu. Orang yang lebih lagi jadi. Ia kadang-kadang berjalan, kadang-kadang merangkak. Bahkan kadang-kadang masih dijilat-jilat juga oleh aku.
Dia laki-laki. Maknanya dia dah nak masuk surga ni. Nak masuk surga ni. Walau begitu pun, oleh kerana dosa dia tu banyak juga. Walau dah 7%, dalam rangka-rangka ada itu, tempat juga api menyamar sikit-sikit lagi. Setelah ia berdapat melalui tempat api itu, akhirnya dia lepas juga lebih sampai itu api sama lalu. Ia pun menoleh ke belakang dan berkata, bila dia tengok tu, dia tengok tu, api sama. Kena ke api dia tak jatuh lah lagi. Sebab dia masuk juga lagi, kalau tak keluar lagi. Merangkak akhirnya bila lepas pada neraka tu, api dia pada berkata dan berkata, Maha Suci Allah yang telah menyelamatkan diriku daripadamu. Maknanya dalam hadis ini cerita kata laki-laki ini dia syukur kepada Allah kerana terselamat daripada neraka tadi. Sesungguhnya aku telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala suatu pemberian yang belum pernah diberikan olehnya. Laki-laki kata orang lain kepada seseorang pun tak pernah bagi kecuali kat dia. Sama ada dari golongan orang-orang yang dahulu awalin ataupun orang-orang yang kemudian akhirin. Kemudian diperlihatkan kepadanya sebatang pohon. Belum sungguh lagi betul. Dalam perjalanan dia lepas pada tersirat, nama sungguh tu dia ada pula. Kalau kita nak kata apa, kalau masuk juga, landscape pula loh, mengasih perjalanan dia. Tengok. Dia kata kemudian diperlihatkan kepadanya sebatang pohon. Lalu ia berkata, ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkan aku kepada pohon ini, supaya aku dapat bernaung di bawahnya dan dapat pula minum airnya. Boleh faham ya? Saya baca terus yang susah saya sekali. Allah berfirman, wahai anak Adam, yakni manusia, barangkali kalau sudah aku berikan kepadamu permintaanmu ini, apakah kiranya engkau tidak meminta lagi yang lain? Orang itu menjawab, ya Tuhanku, aku tidak akan meminta lain lagi. Lalu orang itu disuruh berjanji, tidak akan meminta yang lain lagi. Sebab dia, apa? Dan setelah itu Tuhan lalu menerima permohonannya kerana dilihatnya orang itu tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya itu. Maka Allah mendekatkannya orang itu pada pohon itu dan ia pun bernaung di bawah pohon itu serta minum airnya dengan sonoknya kaya. Tak susah dan sulit. Kemudian diperlihatkan pula kepadanya sebatang pohon yang lain yang lebih bagus daripada pohon yang pertama tadi. Lepas itu nampak Allah tak melihatkan pohon lain pula. Lebih baik daripada pohon yang pertama tu. Dan orang itu berkata, ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkanku kepada pohon ini pula. Jadi kata tak nak. Nak suka pula. Supaya aku dapat menaung di bawahnya dan aku minum airnya. Aku tidak akan meminta layanan yang lain kepadamu ya Allah. Bagi juga aku yang minta satu lagi. Allah berfirman, wahai anak Adam, bukankah sebelum ini engkau telah berjanji tidak akan meminta yang lain lagi kepadaku? Barangkali kalau sudah kuberikan permintaanmu yang ini, engkau akan meminta lagi yang lain pula. Orang itu berjanji sekali lagi, ya Allah, aku tak cukup sekali, aku tak minta. Aku tidak akan meminta yang lainnya. Lalu Tuhan menerima permohonannya itu kerana dilihat orang itu tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya itu. Maka Allah mendekatkannya kepada pohon itu dan dia pun bernaung di bawahnya serta minum airnya. Kemudian diperlihatkan pula kepada orang tadi sebatang pohon yang terletak di dekat pintu gerbang syurga yang keadaannya lebih bagus dari kedua pohon yang sebelumnya itu. Pula kemudian orang itu berkata pula, ya Tuhanku, sudilah kiranya engkau mendekatkan aku kepada pohon ini supaya aku dapat bernaung di bawahnya dan minum airnya pula. Aku tidak akan meminta lagi kepada yang lain. Allah berfirman, wahai anak Adam, bukankah sebelum ini engkau telah berjanji kepadaku tidak akan meminta yang lain? Orang tadi menjawab, benar ya Tuhanku. Sekarang aku tidak akan meminta yang lain lagi. Oleh itu Allah menerima permohonannya kerana dilihatnya orang itu sudah tidak sabar lagi untuk mendapat keinginannya.
lalu didekatkannya orang tadi kepada pohon itu. Pohon juga pohon. Apabila orang itu sudah didekatkan kepada pohon yang terletak di dekat